Kita selalu bercakap juga tentang netball ini permainan wanita. Tetapi ada kita ikuti bagaimana Cik Faiz main netball. Street ini ada street netball ni. Selepas kita kumpul-kumpul buku ya, Cik Faiz, kita main netball lelaki boleh. Kita ikuti bingkisan ini. Bagaimana rupanya lelaki main netball. Saksikan. Idea penganjuran sukan ini melalui street netball tercetus selepas melihat minat golongan remaja terhadap sukan bola jaring semakin dingin. Lantas, IZ Communications Sdn Bhd bersama Persatuan Bola Jaring Kebangsaan mengambil inisiatif menganjurkan pertandingan julung kali menggunakan konsep ini dalam skala besar. Program seperti ini telah menyaksikan penyertaan pasukan-pasukan bola jaring lelaki. Ada minat sebenarnya, dia boleh ada setengah macam dia bermula daripada IPT kan, dia join suka. So selepas tu dia mendapat sokongan lah, maksudnya dorongan daripada ketua ref KL untuk menganjurkan bola jari lelaki buat kali pertama itu, kalau tak salah saya di sini juga, di Datang Merdeka. Dari situ dia bermulanya untuk kategori lelaki ya, kat Malaysia ni sebenarnya. Street netball kini menjadi platform mencari bakat baharu selain menarik minat remaja terhadap sukan itu. Penibatan pasukan lelaki yang bermain saya rasa cukup baik dan saya rasa ini merupakan langkah yang tepat ke arah mempromosikan sukan bola jaring di Malaysia dan kita yakin usaha-usaha ini akan terus membuahkan hasil pada masa-masa yang akan datang insyaAllah. Street netball ini mempunyai sedikit kelainan dengan hanya mempunyai 5 pemain. Maknanya kita keluarkan pemain GK dan pemain GS. Jadi ada 5 lah. Yang lain-lain peraturan bola jaring sama. Mengekalkan undang-undang asas permainan bola jaring, street netball melibatkan 5 pemain berbanding 7 dalam permainan bola jaring. Perbezaan antara bola jaring jalanan dan juga bola jaring biasa ialah pemain-pemain daripada bola jaring jalanan ini memerlukan stamina dan juga kepantasan yang lebih daripada permainan bola jaring biasa kerana reka bentuk gelanggang yang lebih kecil dan juga pemain-pemain yang lebih sedikit daripada biasa. Sebanyak 48 pasukan menyertai pertandingan kali ini yang dibahagikan kepada 4 kategori iaitu bawah 12 dan bawah 18 tahun yang terbuka kepada lelaki dan perempuan. Bulan depan, pertandingan street netball ini akan dibawa ke Alor-Star Kedah sebelum ke selatan tanah air iaitu Johor Bahru dan seterusnya ke Pantai Timur. Laporan Syuhada Hashim, RTM.